Hingga kini, isu aman Palestin masih hangat diperkatakan di media sosial selepas SPRM menjalankan siasatan terhadap dakwaan penyalahgunaan wang sumbangan orang ramai sebanyak RM70 juta. Ini bukan satu isu baru kerana kredibiliti aman Palestin telah dipersoalkan oleh beberapa pihak beberapa tahun lepas. Namun tiada tindakan atau siasatan dijalankan. Dan lalu, aman Palestin turut memberi tempoh 3 hari kepada SPRM untuk menyah beku akaun atau bakal dikenakan tindakan undang-undang. Baru-baru ini, apabila siasatan terhadap aman Palestin bermula, sebanyak 41 akaun pertubuhan itu dibekukan membabitkan dana berjumlah 15.8 juta. Yang mengejutkan, baru-baru ini Tun Dr. Mahathir lantang bersuara menggesa SPRM membenarkan aman Palestin menggunakan RM10 juta daripada akaun yang dibekukan untuk membantu penduduk di Gaza. Apa yang menarik, peguam yang mewakili aman Palestin, Muhammad Rafiq Rashid Ali, merupakan ketua penerangan Parti Pejuang Tanah Air. Rata-rata pengguna media sosial mendakwa tindakan Tun Dr. Mahathir tadi mengesahkan khabar angin bahawa penasihat aman Palestin adalah Datuk Seri Mukriz, anak kelima mantan Perdana Menteri itu sendiri. Ini susulan portal aman Palestin sendiri pernah memberikan ucapan tahniah dan address Mukriz sebagai penasihat aman Palestin. Macam menarik pula kes ni. Siapa di belakang aman Palestin? Adakah ia melibatkan orang politik? Kita tunggu dan lihat perkembangan siasatan SPRM.